Fi Zilal Al-Quran Karya Al-Shahid Syed Kutub Diterjemah bahasa oleh Datuk Yusuf Zaki Semoga Allah memberkati mereka Pentafsiran ayat-ayat 200 hingga 203 surah Al-Baqarah. Apabila kamu selesai menunaikan ibadat haji kamu, maka hendaklah kamu menyebut-nyebut kebesaran Allah sebagaimana kamu menyebut-nyebutkan kemegahan datuk nenek kamu atau lebih banyak dari itu lagi. Di antara manusia terdapat orang-orang yang hanya berdoa, Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami kebaikan di dunia. Sedangkan di akhirat ia tidak, tidak mendapat sebarang habuan ayat 200. Dan di antara mereka terdapat pula orang-orang yang berdoa, Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami kebajikan di dunia dan kebajikan di akhirat dan lindungkanlah kami dari azab neraka. Ayat 201. Mereka akan memperoleh habuan yang baik dan amat dari amalan yang dilakukan mereka dan sesungguhnya Allah amat cepat Isapnya ayat 202. Pasar-pasar ukas Majanah dan zul majas. Sebelum ini telah diterangkan bahawa kaum Quraisy datang ke pasar-pasar ukas Majanah dan zul majas. Pasar-pasar ini bukan saja hanya merupakan pasar-pasar berjual beli saja, Malah ia juga merupakan pasar berpidato dan bermegah-megah dengan datuk nenek dan berbagai bangga dengan keturunan. Pada waktu itu orang-orang Arab tidak mempunyai minat-minat dan cita-cita yang besar yang boleh memalingkan mereka dari kegiatan-kegiatan bermegah-megah dan berbagai bangga. Mereka belum lagi mempunyai tugas insaniah yang dapat mereka curahkan tenaga kata dan tenaga kerja mereka. Kerana satu-satunya tugas insaniah mereka Ialah tugas yang diserahkan oleh Islam kepada mereka Sebelum Islam dan tanpa Islam Orang-orang Arab tidak mempunyai apa-apa tugas di bumi ini Dan mereka tidak disebut apa-apa di langit Oleh sebab itulah Mereka menghabiskan masa mereka di pasar-pasar Ukas, Majanah dan Zulmajas Dalam kegiatan melahirkan minat-minat dan cita-cita yang kosong iaitu bermegah-megah dengan keturunan dan berbangga-bangga dengan datuk nenek tetapi kini Islam telah menjadi tugas mereka yang amat besar Islam telah menciptakan untuk mereka satu kefahaman yang baru setelah ia membentuk mereka dalam satu pembentukan yang baru ini mereka dibimbing dan diarah oleh Al-Quran pada segala kebaikan ia membimbing mereka ke arah menyebut-nyebut kebesaran Allah Setelah mereka selesai menunaikan ibadat haji Sebagai ganti menyebut-nyebut kebesaran datuk nenek mereka Apabila kamu selesai menunaikan ibadat haji kamu Maka hendaklah kamu menyebut-nyebut kebesaran Allah Sebagaimana kamu menyebut-nyebutkan kemegahan datuk nenek kamu Atau lebih banyak dari itu lagi firman Allah kepada mereka, bagaimana kamu menyebut-nyebut kemegahan datuk nenek kamu atau lebih banyak dari itu lagi. Ayat ini bukanlah bererti menyuruh mereka supaya menyebut-nyebut kemegahan datuk nenek mereka di samping menyebut-nyebut kebesaran Allah. Tetapi firman ini mengandungi sindiran mencela mereka dan menyarankan kepada mereka supaya melakukan perbuatan yang lebih wajar dan lebih utama dari itu. Ia seolah-olah berkata kepada mereka, Kamu menyebut-nyebut kemegahan datuk nenek kamu, sedangkan yang sepatutnya kamu hanya menyebut-nyebut kebesaran Allah. Oleh itu, tukarkanlah amalan menyebut-nyebut kemegahan datuk nenek itu dengan amalan menyebut-nyebut kebesaran Allah. Malah sebutkan kebesaran Allah lebih banyak lagi ketika kamu keluar padanya dengan mengerjakan haji dengan meninggalkan segala pakaian yang berjahit oleh itu tinggalkanlah semangat bermegah-megah dengan keturunan kamu ia seolah-olah berkata kepada mereka amalan menyebut kebesaran Allah itulah amalan yang sebenar yang boleh mengangkatkan darjah darjah seseorang hamba bukannya amalan bermegah-megah dengan datuk nenek Neraca pertimbangan yang baru untuk menentukan nilai manusia ialah neraca takwa iaitu neraca hubungan yang rapat dengan Allah neraca kecintaan mengingati Allah dan bertakwa kepadanya kemudiannya ayat yang berikut menentukan nilai mereka dengan neraca itu dan menunjukkan kepada mereka nilai-nilai dan kesudahan-kesudahan manusia berdasarkan ukuran neraca ini. Di antara manusia terdapat orang-orang yang hanya berdoa, Wahai Tuhan kami, kunia, Wahai Tuhan kami, kunyakanlah kepada kami kebaikan di dunia. Sedangkan di akhirat, ia tidak mendapat sebarang habuan. Ayat 200. Dan di antara mereka terdapat pula orang-orang yang berdoa, Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami kebajikan di dunia dan kebajikan di akhirat dan lindungkanlah kami dari azab neraka. Ayat 201 Mereka akan memperolehi habuan yang baik dari amalan yang dilakukan mereka dan sesungguhnya Allah amat cepat hisapnya. Ayat 202 golongan yang berminat kepada kesenangan dunia. Di sana ada dua golongan manusia. Satu golongan hanya berminat kepada kesenangan dunia sahaja. Mereka hanya tamak dan sibuk dengan kesenangan dunia sahaja. Dahulu ada kaum Arab badui datang ke tempat wukuf di musim haji dan berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku, Jadikanlah tahun ini tahun hujan, tahun subur dan tahun beranak yang baik. Mereka tidak sedikit pun menyebut perkara akhirat. Mengikut riwayat dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, ayat ini diturunkan mengenai golongan manusia ini. Namun begitu tujuan ayat ini lebih luas dan lebih kekal dari itu lagi golongan manusia seperti ini merupakan satu contoh manusia yang berulang-ulang di setiap zaman dan setiap musim dan tempat iaitu golongan manusia yang hanya berminat kepada kesenangan hidup dunia sahaja kesenangan inilah sahaja yang diingati mereka walaupun ketika mereka bertawajuh kepada Allah kerana persoalan kesenangan dunia merupakan satu-satunya minat yang difikirkan mereka Kesenangan inilah yang memenuhi kesekosongan jiwa mereka, melingkungi alam hidup mereka dan mengungkungi mereka. Golongan ini mungkin dikurniakan Allah habuan kesenangan mereka di dunia, tetapi di akhirat mereka tidak akan mendapat apa-apa habuan lagi. Satu golongan lagi mempunyai pandangan yang lebih jauh dan mempunyai jiwa yang lebih besar kerana mereka berhubung rapat dengan Allah. Mereka inginkan kesenangan hidup dunia, tapi mereka tidak lupa kepada kesenangan mereka di akhirat. Mereka berdoa, Wahai Tuhan kami, duniakanlah kepada kami kebajikan di dunia dan kebajikan di akhirat dan lindungkanlah kami dari azab neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar golongan yang berminat kepada kesenangan dunia dan akhirat yakni mereka memohon dari Allah kebajikan dan kesenangan dunia dan akhirat mereka tidak menentukan jenis kebajikan dan kesenangan itu malah menyerahkannya kepada pilihan Allah mereka mengharapkan Allah memilih untuk mereka apa sahaja kebajikan yang diketahuinya baik untuk mereka dan mereka akan menerimanya dengan penuh kerelaan. Golongan inilah yang mendapat habuan kurnia Allah yang terjamin dan ia tidak akan berlambat-lambat pada mereka kerana Allah amat cepat hisapnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa azaban nar wa azaban nar wa azaban nar pengajaran ilahi ini menentukan kepada siapakah manusia harus berdoa dan menjelaskan bahawa sesiapa yang berdoa kepada Allah dan menyerahkan urusannya kepada Allah dan kepada pilihannya serta reda menerima apa sahaja yang dipilihkan oleh Allah tidak akan terluput dahirinya. Tetapi sesiapa yang menumpukan minatnya kepada kesenangan dunia, maka dia akan kehilangan segala habuan kesenangan di akhirat. Golongan yang pertama beruntung walaupun mengikut perkiraan manusia yang zahir dan mereka lebih beruntung lagi mengikut pertimbangan neraca Allah. Kerana doa mereka mengandungi permohonan kebajikan dunia dan akhirat dalam bentuk yang sederhana dan lurus mengikut kefahaman yang tenang dan imbang yang diciptakan oleh Islam. Islam tidak mahu orang-orang yang beriman meninggalkan urusan dunia kerana mereka sememangnya dijadikan Allah untuk memerintah dunia ini. Tapi Islam mahu mereka bertawajud pada Allah ketika menjalankan urusan dunia ini dan mahu mereka supaya jangan menyempit-nyempitkan pandangan mereka dan jangan menjadikan dunia ini sebagai pagar yang mengurungkan mereka. Islam mahu membebaskan manusia dari pagar-pagar bumi yang sempit ini. Islam mahu manusia bekerja di bumi dan menganggapkan dirinya lebih besar dari bumi. Islam mahu manusia melaksanakan urusan pemerintahan di bumi dan menjalankan hubungan yang rapat dengan Allah Yang Maha Tinggi. Oleh sebab itulah minat-minat yang tertumpu kepada kehidupan di, di bumi sahaja itu merupakan minat-minat yang remeh temeh apabila dilihat oleh seseorang dari kemuncak kefahaman Islam. Bertakbir pada hari Arafah, Kurban dan hari-hari Tashrik. Kemudian hari-hari haji dan acara ibadat-ibadatnya diakhiri dengan perintah supaya berzikir kepada Allah dan bertakwa padanya dan berzikirlah kepada Allah pada hari-hari yang tertentu dan sesiapa yang segera meninggalkan Mina pada hari yang kedua maka tidak ada apa-apa dosa ke atasnya dan sesiapa yang lewat meninggalkan Mina tidak ada apa-apa dosa ke atasnya bagi mereka yang bertakwa dan bertakwalah kamu kepada Allah dan ketahuilah bahawa kamu akan dikumpulkan kepadanya ayat 203. Hari-hari berzikir atau menyebut nama Allah dengan takbir dan tahmid mengikut pendapat yang arjah ialah hari arfah, hari korban dan hari tasrik selepasnya. Ujar Ibnu Abbas yang dimaksudkan dengan hari-hari yang tertentu itu ialah hari-hari tasrik. Ujar Ikrimah. Maksud bersikir kepada Allah pada hari-hari tertentu itu ialah bertakbir pada hari-hari tasyrik selepas menunaikan sembahyang fardu iaitu ucapan Allahu Akbar Allahu Akbar dalam hadis yang telah lepas daripada Abdul Rahman ibnu Makmar Ad-Dalami Rasulullah SAW bersabda dan hari-hari tinggal di Mina itu tiga hari dan sesiapa yang bertolak segera meninggalkan Mina pada hari yang kedua maka tidak ada apa-apa dosa ke atas mereka. Dan sesiapa yang melewat meninggalkan Mina maka tidak ada apa-apa dosa ke atas mereka. Hari-hari Arafah, -hari, -hari ar korban dan tashrik merupakan hari-hari yang wajar untuk berzikir kepada Allah. Iaitu dua hari yang pertama darinya atau dua hari yang akhir darinya semuanya itu dengan syarat takwa bagi bagi mereka yang bertakwa. Kemudian ayat yang berikut mengingatkan mereka dengan pemandangan masyar sesuai dengan pemandangan haji. Ia merangsangkan perasaan takwa dalam hati mereka di hadapan pemandangan masyar yang ngeri itu. Dan bertakwalah kamu kepada Allah dan ketahuilah bahawa kamu akan dikumpulkan kepadanya. Ayat 203 Demikianlah kita dapati di dalam ayat-ayat ini bagaimana Al-Quran menjadikan haji bagi satu ibadah Islam yang wajib dan bagaimana ia mencabut darinya segala akar umbi jahiliah dan mengikatkannya dengan tali ikatan Islam dan menambatkannya pada tiang paksi Islam serta menaunginya dengan kefahaman-kefahaman dan kepercayaan-kepercayaan Islam dan membersihkannya dari segala nota, noda dan keladak jahiliah inilah cara yang dilakukan oleh Islam dalam mana-mana adat dan upacara ibadat yang mahu dikekalkannya ia tidak lagi berada dalam bentuk lamanya yang wujud di zaman jahiliah. Malah ia kembali dalam bentuk yang baru sesuai dengan pakaiannya yang baru. Ia bukan lagi merupakan satu tradisi orang Arab. Malah ia kembali menjadi ibadat Islamiah. Hanya Islam saja yang kekal dan terpelihara. Bahanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wa'allahu akbar, wala khulawala kuwata illa billah, la'alil azim. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم